めっちゃ。Rambut tu, sini rambut tu, leh, macam, macam, tiba sampai. Thank you.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, Cak. Berapa hari Cak? Eh? Berapa hari Cak? Eh? Tak tahu. Tak tahu. Style. Hari ni aku. Hari ni aku. Hei, aduh. Pani pasang tai eh? Ha? Pani pasang tai eh? Tangka, aku pasang itu. Ha? Tangka ke sini. Hmm. Kita lah itu acang. Iya. Ini acang dia deh. Ini tai. Tengok kat dalam. Kecak tu. Oh. Lihat cak baru pasang ta. Sentai. Siap dah. Perlu kerja.